Soalan yang diajukan adalah penggunaan inhaler ketika uh, sedang berpuasa. Inhaler bagi orang yang berpenyakit asma ataupun orang penyakit leluh. yang kita tekan sengok masuk. Oh. Lepas tu baru boleh menapas boleh. Lepas tu soalan yang kedua yang berkait dengan orang sumbat hidung. Dia pakai alat dia sedut tu uh, rasa lega sikit hidung. Okay. Ketika dia berpuasa apakah hukumnya? Uh, lepas tu dia tanya bagaimana pandangan mazhab Imam Syafi'i dan bagaimana pandangan ulama kontemporari Begitukah Soalan dia kan? Okey, berkenaan berkenaan dengan penggunaan ihya ini. Bagi orang yang memerlukan Ketika sedang berpuasa untuk menggunakan inhaler Maka dibolehkan dia guna inhaler Tak ada khilaf di kalangan ulama Awak memerlukan, awak boleh guna inhaler Hak da'lihnya, Awak tidak memerlukan tapi awak guna inhaler. Pinjam inhaler orang lain. Padahal dia uh, tak ada lidah-lidah pun. Ha, tengok orang awak nak buat atas. Padahal ada masalah pun. Itu tak boleh lah. Ini kita nak cerita. Orang tu memang memerlukan untuk menggunakan inhaler. Kerana penyakit lelah dia datang ketika dia sedang berpuasa. Maka boleh dia guna inhaler. Kemudian setelah daripada dia guna inhaler. Kita nak bincang pula bagaimana puasanya. Adakah batal puasa dia ataupun tidak? Mengikut kaedah mazhab Imam Syafi'i Mengguna inhaler ketika sedang berpuasa Ia membatalkan puasa Kerana dia batal puasa Kerana ada sesuatu benda Iaitu cecair masuk ke dalam rongga Melalui saluran yang terbuka Ok itu mengikut kaedah mazhab Imam Syafi'i Nanti kita akan cerita uh, pandangan sebagai ulama kontemporari Mengikut kaedah mazhab Imam Syafi'i menggunakan inhaler pada siang hari Ramadan ketika sedang berpuasa ia membatalkan puasa alasannya adalah ada sesuatu ain yang masuk ke dalam rongga melalui saluran yang terbuka. Okey. Dan kita akan cuba jawab beberapa hujah sebahagian daripada orang hak yang mengatakan tak batal puasa. Yang pertamanya dia kata batal juga ke kang terpaksa kena guna kang dalam Allah nak napah gua ni. Kita kata, dok kira terpaksa ke, dok terpaksa ke, batal puasa. Buktinya, kalau terpaksa batal puasa, orang tu sedang berpuasa. Tiba-tiba lapar sangat, rogok, dok. Terpaksa dia makan nasi. Terpaksa minum air. Jadi, akhirnya dia minum air. Makan nasi. Ada, dok, mudah-mudahan kata, dok batal puasa. Tak ada seorang pun yang kata, dok batal puasa. Walaupun awak terpaksa minum air, awak terpaksa makan nasi. Okey, baik. Itu yang pertama. Yang keduanya, ada sebagian kata, dok batal puasa kerana inhaler hanya turun kepada paru-paru tidak turun kepada perut. Ha, dia kata lagu tu. Baik. Jawapannya mazhab Imam Syafie kata lagu mana? Tidak disyaratkan perkara yang membatalkan puasa turun kepada perut. Yang penting apabila masuk ke dalam rongga yang ter, rongga melalui saluran yang terbuka maka sudah cukup ia membatalkan puasa. Sebab itulah kita dapati ulama-ulama kontemporari sekarang ini Rasanya tak ada pun Hak yang mengatakan Isak wakak dah batal puasa Sedangkan isak wakak pun masuk dalam paru-paru juga Okey baik Dua Yang ketiga je Ada hak yang kata Penggunaan inhaler ni Hak yang masuk sikit je Hak yang masuk sikit je Batal kot puasa sikit je Macam kita ambil wuduk Lepas daripada ambil wuduk Ada air saki baki dalam mulut Tak ada masalah pun Lepas kita kaya ada Hak tu dimaafkan lah Okey kita kata lagu mana Sebenarnya dia bukan kira sikit dengan banyak Ap Ap, uh, ukurannya adalah apabila ada sesuatu benda yang masuk ke dalam rongga melalui saluran yang terbuka walaupun sedikit ia membatalkan puasa. Adapun nak samakan dengan air saki baki setelah daripada berwudu maka kita nak samakan tak betul cara kita nak samakan. Apa nak gunalah istilah-istilah yang digunakan oleh ulama fiqh ataupun kita kata benda kalau istilah yang digunakan oleh ulama usul fiqh dipanggil qiyas ma'al fariq. Maksudnya qiyas ma'al fariq Orang hak yang menggunakan inhaler dia sebenarnya sengaja ingin memasukkan cecair ke dalam rongga dia. Manakala orang hak yang ambil buduk bukan sengaja dia ingin memasukkan air ke dalam rongganya. Tujuan dia adalah untuk berkoma. Tetapi masuk air saat itu hanyalah mengikut setelah daripada dia berkoma. Jadi ada dua perkara yang yang berbeza. Okey. Tu jawapan alasan yang dipegang oleh ulama mazhab Imam Syafi'i. Kemudian kalau kita tengok kepada pandangan ulama kontemporari kita dapati bahawasanya ulama kontemporari sendiri berbeza pandangan di tempat kita sebelum daripada ni masyhur penggunaan inhaler batal puasa dan rasanya fatwa daripada jakim mengata, mengata mengatakan batal puasa lepas tu kemudian ada sebahagian daripada jabatan mufti mengatakan batal puasa ada sebahagian daripada jabatan mufti mengatakan batal puasa oleh kerana mazhab yang diamalkan di tempat kita adalah mazhab Imam Syafi'i maka mengemukakan pandangan mazhab Imam Syafi'i di tempat kita sebenarnya itu adalah bertepatan dengan keadaan masyarakat kita. bukan setakat mazhab mazhab Syafie, bukan apa pernah tanya pandangan sebahagian daripada guru-guru yang bermazhab dengan mazhab Hanafi, begitu juga guru, guru yang bermazhab dengan mazhab Maliki, mereka juga mengatakan batal puasa. Mungkin ada pandangan dalam mazhab Hambali yang mengatakan tidak batal puasa. Jadi kesimpulan ada khilaf di kalangan ulama, mengguna inhaler adakah ia membatalkan puasa ataupun tidak? Pandangan yang diamalkan di tempat kita ada pandangan mazhab Imam Syafi'i, maka sesuai dengan pandangan mazhab Imam Syafi'i, penggunaan inhaler ia membatalkan puasa. Justeru, orang yang berpenyakit lelah, dia guna inhaler pada siang hari Ramadan, lepas daripada Ramadan gantilah semula puasa tersebut. Andai kata lelah dia berterusan, tiap-tiap hari lelah, puasa lelah, tak puasa tak lelah. Ha contoh. Maka Tidak diwajibkan kepada dia Berpuasa Tidak diwajibkan kepada dia qaba Apa yang diwajibkan kepadanya Hanyalah bayar fidyah Sehari secukup Okey itu so jawapan kepada soalan yang pertama Soalan yang kedua berkenaan dengan guna benda Orang panggil Awak yang seduk di hidung eh. Istilah nama dia pun tak tahu pada guna je dia tak tahu eh, Nama dia ha, Jadi kalau semua sikit kita pakai Adakah ia membatalkan puasa? Jawapannya tidak membatalkan puasa kerana tidak ada ain yang masuk ke dalam rongga Hanya asar sahaja Asar ni kesang sahaja Sebagaimana kita bau orang masuk puasa kali dak batal puasa, orang masuk gula dak batal puasa, orang masuk ndumi dak batal puasa, sama juga guna benda yang sedut tadi tu, ia tidak membatalkan puasa. Wallahu taala a'la wa alam.